Saya nak balik. Sekarang yang saya nak buat. Tuan tak tahu apa saya buat. Satu tempat lah tuan, fikirlah tuan. Bukan ini kawan berkuasa juga tuan. Cakaplah tuan, tampak. Tuan panggil masalah Hamzah, tak panggil Yunus. Kenapa tak panggil Yunus? Apa dia nak bayar? Tolong kau tuan. Ramai yang kurang berpuas hati sebab yang datang iftar di masjid dan surau ni ramai geng Bangla. টিকটকে সেটা ভাইরাল হয়েছে, তিনি বলছেন Seharusnya sebagai warga asing tak patut berbesar kepala. Kita harus respect kepada orang tempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi para sahabat dan teman-teman dengan Mas Farhan. Gimana kabar-kabarnya? Semoga kalian semua sehat-sehat sahaja. Dan yang baru bergabung di videonya Mas Farhan, jangan lupa bantu sokongannya dengan like, komen, share, dan subscribe-nya. Terima kasih banyak-banyak yang sudah bantu sokong di channel ini. Semoga kalian semua dimurahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya, dijauhkan dari malak bahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke para sahabat dan teman-teman, di video kali ini Mas Farhan akan nge-reaction sebuah video yang sudah di-tag di TikTok Mas Farhan tentang warga asing berbuka puasa di dekat masjid ataupun di surau-surau. Bahkan di sini banyak yang salah paham dan juga banyak yang salah mengartikan tentang son dari warga tempatan orang Malaysia yang mengatakan datang lebih awal sebelum warga asing. Dan Mas Farhan tak mau menyebut mana-mana warga asing, dan Mas Farhan juga di sini sebagai warga asing juga yang tumpang cari rezeki dekat Malaysia. Tapi Mas Farhan tak mau besar kepala duduk di negara Malaysia ini. Mas Farhan juga mengucapkan banyak syukur, berterima kasih karena sebab bekerja dekat Malaysia, Mas Farhan boleh menyambung hidup dan membantu keluarga dekat kampung halaman dan juga keluarga di sana untuk kehidupan sehari-hari dengan hasil kerja Mas Farhan yang ada dekat Malaysia. Kalau bercerita tentang berbuka puasa dekat masjid ataupun di surau, Mas Farhan kalau ketika pergi solat Jumaat memang tidak dinafikan. Yang dikatakan abang Melayu tu memang betul adanya para sahabat. Tapi buat geng-geng mereka tak payah tak payah diambil hati. Kalau kalian itu kan tak merasa ngapain kalian itu nak ambil hati tentang hal ini, nak sakit hati tentang ini. Dan bahkan menengok sebuah video itu, banyak dari geng-geng mereka itu yang membalas tentang abang Melayu ini para sahabat. Mas Farhan kurang tahu lah. Bahkan di sini Mas Farhan selama bekerja dekat Malaysia ini, Mas Farhan memang tahu adanya kalau dekat masjid itu ada makanan free. Tapi Mas Farhan satu kali pun Mas Farhan tak ada pergi niatan untuk berbuka dekat sana Mas Farhan. Karena Mas Farhan sadar diri para sahabat. Kalau memang negara Mas Farhan, kalau Mas Farhan balik kampung, memang Mas Farhan pergi dekat masjid ataupun surau, kita berbuka puasa dekat sana. Karena itu negara Mas Farhan macam itu. Tapi kalau bukan negara Mas Farhan itu respect kepada orang tempatan para sahabat. Karena kalau saya Mas Farhan nengok di dalam video memang atau secara realitanya juga, dalam realnya juga ketika Mas Farhan pergi sembahyang Jumat, itu memang yang berebut makanan itu geng-gengnya mereka para sahabat. Mas Farhan tidak menafikan, memang ada nampak di depan mata Mas Farhan sendiri para sahabat. Dan teman-teman penasaran seperti apa videonya? Kita simak sama-sama. Ini dia videonya. Ramai yang kurang berpuas hati sebab yang datang iftar di masjid dan surau ni ramai geng Bangla. Sebagai seorang yang memang berbuka di masjid, saya memang nampak perkara ni berlaku. Pertama, kita tak boleh halau sesiapa dalam kalangan umat Islam yang nak berbuka di masjid dan surau. Kedua, kalau korang perasan, geng Bangla ni dia selalu datang dalam 30 minit awal dan dia terus penuhkan tempat duduk dan ambil makanan siap-siap. Jadi, nak tak nak, anda juga kenalah datang 30 minit lebih awal atau lagi awal lagi bagus. Kemudian, geng Bangla ni dia akan bagi tahu pada kawan-kawan dia yang lain untuk datang juga berbuka di masjid dan surau. Sebab itulah kita tengok setiap hari mesti meningkat jumlah kedatangan geng Bangla ni berbuka puasa kan. Jadi, kita pun kenalah buat benda yang sama. Datang awal dan ajak lebih ramai kawan-kawan kita datang juga berbuka di masjid dan surau. Itu yang terbaik.
Dan ini sahaja jalan keluar, sebab kita tak boleh halau sesiapa pun datang berbuka, melainkan masjid dan surau tu dia nak buat secara tertutup dan untuk khadiah dia saja. Itu lain cerita lah. Tapi selagi mana pintu masjid dan surau terbuka, selagi itulah orang akan datang masuk dan kita tak boleh halau dan kita tak boleh nak kata apa. এক মালায়ু অভিযোগ করছে টিকটকে, সেটা ভাইরাল হয়েছে। তিনি বলছেন মসজিদের মধ্যে বাঙালিরা যাইয়া ইফতারের আধা ঘন্টা আগে বসে থাকে, তারপরে তাদের কারণে, বাঙালিদের কারণে তারা ইফতার পর্যন্ত করতে পারে না। সেই জন্য আমি তাদেরকে বলি, ভাই তোমরা 4.5 লাখ টাকা 5 লাখ টাকা খরচ করে মালয়েশিয়া আইছো, কেন বাসার মধ্যে কি 4টা ভাত আর তরকারি দিয়ে ইফতার করতে পারো না? তোমাদের এত জিহ্বা বড় কেন? তোমরা কেন আমাদের Terlalu ramai sangat sampaikan saya tak boleh bezakan yang mana satu rakyat Malaysia dan bukan rakyat Malaysia. Iftar penuh saja warga asing, sampaikan orang tempatan kita pun tak dapat makanan tau. Masuk ke bahagian kantin pusat membeli belah tu, yang menjualnya, yang memasaknya warga asing saja. Tu belum lagi dengan perangai mereka yang suka bawa basikal cara bahaya sampai menyusahkan orang yang memandu kereta. Kalau perangai elok bolehlah lagi, tapi ramai juga dalam kalangan mereka ni kurang ajar, terutamanya yang jenis daripada Korea tu. Adakah mereka ini benar-benar pekerja asing yang sah? Kalau sah pun takkan ramai sangat kot. Ini mengalahkan KL dan Selangor tau. Saya cakap ni sebab saya dah duduk di Pulau Pinang ni hampir setahun, dan saya rasa ada sesuatu yang tak kena dengan lambakan luar biasa warga asing ni. Kalau pelancong saya tak kisahlah, tapi yang warga asing ni, takkanlah kita nak seru penguatkuasa buat rondaan dan siasatan kot. Mestilah mereka tahu kerja mereka. Benarlah, Malaysia ni memang syurga warga asing. Assalamualaikum abang. Waalaikumsalam. Abang, saya dengar satu video tengok balik. Ada orang luar buka puasa masjid. Dia orang awal-awal 30 minit macam 20 minit awal pergi ambil tempat duduk. Lama orang kan. Orang tempatan datang tak dapat tempat duduk. Lepas tu makanan pun tak dapat. So orang Malaysia dia balik kerja mau jahana ke apa kan, kata buka puasa lambat. So dia orang bila lambat tak dapat duduk. So orang luar, orang Bangla kan, orang memang ke mana-mana orang luar lah kan. Awal-awal pergi ambil duduk tempatan. Lepas tu ambil makan banyak. Sekarang orang Melayu sendiri yang kombeling. Orang asingnya pasal kita tak boleh buka puasa, tempat duduk macam tu. Ini hal macam mana Pak bercakap? Saya nak bagi sedikit teguran lah kepada orang luar ni kan. Kalau boleh datang tu time perlu je. Bukannya saya banyak lihat diorang ni pada awal Ramadan dia datang 2-3 orang, lagi 2 hari dia bawa kawan, jadi 5-6 orang, 7-8 orang. Lama-lama makin ramai. Tak boleh lah macam tu Kita berbuka di masjid ni bila perlu je. Orang semua memerlukan, lebihan makanan tu kita akan bagi-bagikan kepada penduduk sekitar. Jadi tak perlu risau. Jadi janganlah sampai makin hari makin ramai datang. Makin besok 5 orang, besok tambah 10 orang. Lama-lama 20 orang, penuh lama-lama dengan orang luar ni kan. Bagi peluang dulu dekat orang tempatan. Kita kena sedar lah kan. Kita respect lah supaya tak ada timbul salah faham. Jadi ingat, kita datang masjid ni untuk beribadah. Bukan kita semata-mata nak makan. Lepas makan, maghrib balik. Ada orang cakap, diorang makan, maghrib balik. Isyak, tarawih apa semua tak ada pun. Diorang datang tu niat dia memang untuk apa? Untuk makan. Jadi tak boleh macam tu. Kita kena ikhlas. Jangan risau. Kalau ada lebihan dia akan bagi kepada penduduk sekitar. Akan dapat juga. Kita kena percaya pada rezeki. InsyaAllah ada rezeki berbuka tu. Usahalah kan. Kalau boleh, kalau ada betul-betul lah 2-3 orang, 5-6 orang yang betul-betul tak mampu kan, boleh datang. Harap bersabar kita makan apa yang perlu je waktu buka. Jadi itu para sahabat dan teman-teman, video yang sudah kita simak. Sebagai warga asing harus sedar diri, harus tahu keberadaannya berada di negara ini hanya untuk tumpang cari rezeki, bukan untuk besar kepala para sahabat. Jadi kalau Mas Farhan menengok sebuah video kayak gitu, ketika Mas Farhan mengkritik negara Mas Farhan sendiri di sana, itulah takutnya para sahabat. Memang ada anggota-anggota dekat Malaysia itu, konten-konten kreator yang mengkritik negara sendiri. Itulah yang mereka takutkan mereka itu menguasai negara ini para sahabat. Bukan kita bicara tentang Muslim, ini tentang ada pendek, ada sedang, ada tinggi, ada yang pendek pula.
kita bersatu sama Muslim itu bukan bicara tentang itu, tapi kita berbicara tentang respek kepada orang yang ada dekat orang asli, orang tempatan yang ada di dalam negara itu, para sahabat. Jadi kalau Mas Farhan bekerja dekat Malaysia itu, Mas Farhan memang terutama ketika tim kerja di tempat kerja Mas Farhan, apabila ada seorang supervisor, orang tempatan, orang Melayu, meskipun umur mereka lebih kecil daripada Mas Farhan selalu merespek atau memanggil mereka dengan sebutan abang. Karena Mas Farhan tak mau memanggil mereka dengan sebutan nama asli macam itu, seperti nama abang, namanya apa ya? Muhammad. Mas Farhan tak panggil nama Muhammad itu. Mas Farhan selalu panggil mereka itu panggil abang macam itu. Apabila terdesak Mas Farhan itu nak butuhkan sesuatu, Mas Farhan, abang boleh tolong itu macam itu. Jadi Mas Farhan itu selalu berfikir bahwasanya aku berada dekat sini itu hanya tumpang kerja dan juga banyak-banyak berterima kasih, tak mau berbesar kepala dekat sini. Aku harus respect banyak kepada orang tempatan. Seperti halnya yang dikatakan dalam video oleh Abang Melayu tadi ya. Mereka itu memberi tutorial macam itu kepada orang-orang tempatan. Kalau memang nak datang, nak mendapatkan tempat duduk yang selesa macam itu, datang lebih awal daripada mereka macam itu. Karena mereka sudah datang lebih awal dan menduduki saf-saf yang di sana. Dan yang paling pelik lagi, atau mereka sudah makan dan belah saja macam itu. Itu yang lebih parah, Razak. Bukannya untuk menghidupkan hari-hari Ramadan di masjid-masjid atau di surau sampai solat maghrib dan juga solat tarawih macam itu. Itu lain macam. Kalau macam niatnya macam itu is the best. Tapi kalau cuma niatnya untuk berbuka macam itu, untuk makan, apalagi tak berpuasa dah datang kat sana, itu yang lebih teruk, orang sahabat. Itu makanya di sini jangan selalu mengecam apabila ada seorang tempatan memberi suara tentang hal ini. Jangan sakit hati. Itu memang hal yang berlaku itu. Kalau yang merasa tak perlu sakit hati, harus sedar diri lah macam itu, para sahabat. Dan mungkin videonya sampai di sini, para sahabat. Mas Farhan tak banyak kata tentang pasal ini. Apabila ada kata benda yang silap, Mas Farhan minta maaf sebesar-besarnya. Dan Mas Farhan sarankan khususnya kepada rekan-rekan Mas Farhan, para sahabat Mas Farhan yang sama-sama daripada Indonesia, jangan besar kepala ada di negara orang, kita hanya tumpang saja. Dan yang paling penting, jangan masuk secara ilegal. Itu saja, para sahabat. Masuknya harus masuk secara halal. Itu yang paling penting. Mungkin videonya sampai di sini. Apabila ada kata benda yang silap, Mas Farhan minta maaf sebesar-besarnya. Mohon dibenarkan di kolom komentar. Mas Farhan undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.